Bil awak ni di bawah RM20. Tak perlulah bayar bil elektrik. Eh, kenapa pula? Kerajaan dah lama bagi rebate elektrik RM20. Sejak 2008 lagi, orang ramai yang bil elektrik rumahnya RM20 dan ke bawah tak perlu bayar bil elektrik. Baguslah kalau macam tu. Rata seramai 1.1 juta pengguna menikmati elektrik cuma setiap bulan di bawah skim pemberian rebate RM20 dan ke bawah dengan bajet kerajaan sebanyak RM147 juta setahun. Nahas ngeri di Sungai Petani Kedah ragut mangsa kelima. Masalah bekalan diesel di empat stesen minyak rawat dan rehat selesai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Susulan kemalangan yang meragut empat nyawa dan menyebabkan seorang parah di Jalan Sidam Kiri, Kuala Ketil, Kedah semalam, polis mengesahkan mangsa kelima sudah meninggal dunia pagi tadi. Menurut Pejabat Trafik Kuala Muda Kedah, mangsa meninggal dunia di Hospital Sultan Abdul Halim di Sungai Petani. Mangsa seorang lelaki namun namanya belum dapat disahkan. Mangsa antara penumpang kereta yang dinaiki bersama empat lagi orang yang maut di tempat kejadian semalam.